Okay geng, assalamualaikum. Hari ni kita ada satu jentera Mitsubishi Lancer GT 2010 untuk dijual eh. Okay. So basically kalau luaran dia semua cantik lagi lah. Body kit original, skirt original semua, bumper original, tambah diffuser lah. Okay. Rim original Japan. Okay. Depan 4-port baru buat je, tengok color kuning cantik lagi. Okay, bumper depan ada lip, bonnet FQ 400, balut stiker CF lah. Lock dah pasang. Okay, exhaust dah tukar, basically tak perlu buat apa dah. Owner kata beli pakai je, kereta pun jarang pakai, banyak dia banyak parking je. So belah dalam leather seat original, logo Recaro dia macam hot stamp. Okay, hot stamp dalam semua standard original lah, cantik lagi. Okay, dalam cantik lagi. Android player pun dah tukar. Okay, Android player dah tukar, Android player tune, steering dia dah balut. Okay, so aircon sejuk lah. Aircon kita try duduk. Okay, aircon okay, tak ada masalah. Siap ada flare Japan lagi. Okay, so basically korang beli pakai je lah, owner baru beli pakai je. So mileage 133,000 baru je servis. Okay, bateri pun baru lagi. So itu je lah. Okay, kereta cantik, tak perlu nak buat apa dah. Kita tengok engine pula eh. Okay, so ni kita dah buka bonet. Okay, owner dah pasang damper lah, kiri kanan damper. Engine cantik, engine bersih, jagalah, terjaga, coolant semua ada. Okay, bersih. Bateri Amaron baru lagi. So filter dah tukar, KNN drop in lah. Strap bar, Mac sensor dah tukar eh, yang satu punya. Biasa benda ni untuk respon sedap sikit lah. Okay, bumper depan, nose ibu ada pasang clip. Alright, kereta basically cantik lah, tak perlu nak buat apa-apa lagi. Okay,